Konsert gala pertandingan piano Chopin antarabangsa ASEAN ke-7 menyaksikan isteri Perdana Menteri Tun Dr. Siti Asmah Mohamad Ali berduet dengan pemegang amanah Persatuan Chopin Malaysia Tunku Zain Al-Abidin Tunku Mukhris. Apresiasi muzik piano klasik itu yang telah dirancang sekian lama akhirnya menggandingkan putera Yang di-Pertuan Besar Negeri Sembilan dan Tun Dr. Siti Asmah. Gisakan biola Tun Dr. Siti serta alunan piano Tunku Zain mendindangkan 3 lagu iaitu Songs from a Secret Garden oleh Rolf Loveland, Nocturne Opus 9 No. 2 oleh Chopin dan Dolly Suite oleh Gabriel Fauré. Berlangsung hampir 20 minit, penonton terpukau dengan kemahiran Tun Dr. Siti Asmah ibarat pemain muzik profesional disusuli alunan piano yang merdu. Pertandingan piano Chopin antarabangsa ASEAN ke-7 merupakan acara tahunan yang menyatukan pemain piano seluruh dunia menunjukkan bakat dan kemahiran bermain piano sekaligus merupakan aktiviti pertukaran budaya. Tahun ini pertandingan menarik 45 pemain piano dari Jepun, China, Hong Kong, Taiwan, Ukraine, Singapura, Indonesia, Thailand, Australia dan Malaysia. Dalam pada itu, 2 pemenang utama dari Malaysia dan China dianugerahkan beasiswa ijazah kesenian muzik dari Universiti Sunway bernilai RM75,000 setiap seorang. Thanks to the juries and also the audience, yeah, and also the contestants and friends, yeah, and also my family. 自己变得更自信，就是，就是也感谢，就是这大学给我的支持，然后我还以及校方协会这些，就是全部就是给我的大力支持，然后我觉得就是给我就是使得我更自信，然后在接下来的学情里，就是练习里可以更加的有目标的去实行。 Mempertandingkan 5 kategori, ia diadili profesor piano terkenal seluruh dunia antaranya Maestro Malaysia Ng Chong Lim dan Conservatory Music Geneva Profesor Mieden T. College.